Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Best 5.10 edisi 5 petang bersama saya Alia Jasmin. Berikut antara tumpuan berita jam ini. Jenis dan reka bentuk rumah baru yang bakal dibina bagi menggantikan rumah penduduk terjejas banjir yang musnah sudah diputuskan. Perkara itu akan diumumkan Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam masa terdekat. Kerajaan Persekutuan komited membantu membina semula rumah yang musnah dan berusaha memenuhi setiap permintaan penduduk terjejas dengan menyediakan pelbagai pelan penyelesaian. Dalam pada itu 500 daripada 1000 buah rumah sementara projek perumahan rakyat PPR di Gua Musang akan ditawarkan kepada penduduk terjejas banjir di Kuala Krai yang turut kehilangan rumah baru-baru ini. Menteri Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Dato Abdul Rahman Dahlan berkata Tawaran itu dibuat setelah mendapati hanya 500 keluarga dari Bumusang yang terlibat akan mendiam, mendiami rumah PPR yang ditawarkan. Sementara itu, Pejabat Tanah dan Jajahan Gua Musang melarang penduduk terjejas banjir di kawasan setinggan sekitar bandar itu membina semula rumah di kawasan berkenaan. Ketua Jajahan Gua Musang, Tuan Zainal Abidin, Tuan Yusof berkata, tindakan tegas akan diambil terhadap mereka yang membina semula rumah di kawasan itu. Pihaknya akan memantau semua kawasan setinggan terbabit. Ia bagi menjaga keselamatan penduduk daripada terus berdepan dengan risiko kejadian banjir pada musim tengkujuh. Kerajaan negeri kini dalam proses menyediakan tapak bagi pembinaan rumah kekal di samping menempatkan mereka di PPR. Kementerian Kesihatan masih memerlukan 15,000 katil tambahan di hospital bagi menampung keperluan pesakit di seluruh negara khususnya di kawasan berkepadatan penduduk tinggi seperti Lembah Kelang. Nisbah ketika ini adalah 1.9 katil untuk 1,000 populasi. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam bagaimanapun berkata kemudahan itu hanya dapat disediakan sepenuhnya dalam tempoh kurang 10 tahun dari sekarang. Kerajaan sentiasa mengambil langkah semaksimum mungkin bagi menangani masalah itu memandangkan kos penyediaan kartu termasuk segala kelengkapannya adalah tinggi. Usaha untuk merealisasikan sumbangan berpendapatan kasar negara minyak sawit sebanyak 178 bilion ringgit akan dipertingkat menjelang 2020. Kementerian Perusahaan Perladangan dan Komoditi sedang mengkaji semula inisiatif di bawah projek kemasukan permulaan. Pelbagai langkah akan terus diperkenalkan bagi membantu sektor hiliran dan puluhan minyak sawit. Untuk itu, satu makmal dijadual diadakan mulai 26 Januari ini hingga 13 Februari untuk mencari beberapa inisiatif baru. Tahun lalu pengeluaran minyak sawit mentah melonjak 2.3% kepada 19.6 juta tan metrik berbanding 19.2 juta tan metrik tahun sebelumnya. Pembaharuan PAS Lawatan Kerja Sementara PLKS secara dalam talian mulai Januari bertujuan menangani peranan orang tengah yang mengenakan caj berlebihan. Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Sri Dr. Wan Junaidi Tunku Jaafar berkata caj yang dikenakan terhadap majikan atau pekerja itu amat memeranjatkan sehingga mencecah RM2,000 untuk setiap permit Melalui penggunaan PLKS secara dalam talian, majikan hanya dikenakan bayaran perkhidmatan RM38 bagi setiap permit yang diperbaharui untuk semua jenis pekerjaan. Sebelum ini, proses pembaruan semula permit dibuat melalui perkhidmatan kaunter di Jabatan Imigresen. Sekian Best 5.10, 5 petang. Turut terus ikuti Nasional 5 selepas ini bersama rakan penyampai Nur Lela Muhammad Nur. Dengan itu assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Para saudara inilah nasional lima saya Nolila Muhammad Nor dan fokus utama 19 Januari. Pembinaan rumah penduduk terjejas banjir akan disegerakan. 33 buah sekolah di Sarawak diarah tutup. SOP waktu bekerja kaki tangan wanita perkhidmatan awam disemak semula. Dan saudara juga langsung seketika nanti bersama Damia Cassandra Manja di Sarawak. Dan tidak ketinggalan laporan lintas langsung dari Sabah bersama Adrian Sohidin. Jadi teruskan bersama kami selepas ini. Semua program berkaitan bantuan kepada penduduk terjejas banjir termasuk pembinaan dan penggantian rumah yang rosak perlu dilakukan dengan segera. Demikian tegas Perdana Menteri Datuk Sri Najib Tun Razak di sini sudah tentu. Jelasnya masalah serta penderitaan rakyat yang terjejas akibat bencana alam itu sentiasa menjadi keutamaan kerajaan dan ia mesti ditangani dalam tempoh terdekat. Perdana Menteri juga meminta semua pihak perlu mengambil iktibar daripada banjir baru-baru ini yang disifatkannya sebagai luar biasa. Seterusnya bersama membuat persediaan bagi menghadapi sebarang kemungkinan malapetaka secara lebih serius. Sehubungan dengan ini saya harap segala-galanya program seperti pembinaan rumah mengganti rumah yang sudah musnah dan rumah-rumah yang rosak serius diambil tindakan secepat mungkin kerana masalah penderitaan rakyat ini adalah satu yang mesti kita tangani dengan usaha yang gigih dan dalam tempoh masa yang terdekat ini. Saya juga ucap terima kasih kepada semua warga JPM yang telah menyumbang tenaga sebagai sukarelawan sukarelawan dalam usaha pemulihan banjir. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Perhimpunan Bulanan Jabatan Perdana Menteri JPM di Putrajaya. Pada perhimpunan ini, Perdana Menteri turut menerima sumbangan sebanyak RM425,236 untuk tabung bencana banjir hasil sumbangan kaki tangan JPM, Persatuan Suri dan anggota Wanita Perkhidmatan Awam Malaysia, Puspanita serta individu. Permodalan Nasional Berhad PNB hari ini menghulurkan sumbangan berjumlah 8 juta ringgit kepada Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negara bagi membantu meringankan beban penduduk terjejas banjir. Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin yang juga pengerusi jawatan kuasa pengurusan bencana negara menerima sumbangan tersebut daripada pengerusi PNB Tun Ahmad Sarji Abdul Hamid. Penyampaian sumbangan tersebut diadakan dalam satu majlis ringkas di Pejabat Timbalan Perdana Menteri Putrajaya. Hadir sama Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan PNB Tan Sri Hamad Kamapiah Cik Uthman. Sumbangan tersebut merupakan sebahagian daripada tanggungjawab sosial PNB bagi meringankan beban penduduk yang terjejas banjir. Masalah penduduk yang terjejas banjir turut mendapat perhatian kerajaan Emiriah Arab Bersatu UAE menerusi Persatuan Bulan Sabit Merah PBSM UAE tampil menyalurkan bantuan fasa ketiga yang meliputi barangan keperluan rumah yang telah dikenal pasti Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Menurut Wakil Kerajaan UAE yang juga sukarelawan Persatuan Bulan Sabit UAE, Atnan Ati Alshehi, bantuan tersebut disalurkan kepada 15,000 keluarga di sekitar Kuantan dan Pekan. Uh, kita ada di Malaysia. kedua. Kita ada kali kedua. Kita ada kali kedua. Kita ada kali Kita ada kali kedua. Kita kedua. Kita kedua. Kita kedua. Kita kedua. عدد ازدياد الاسر ان شاء الله تعالى الذين سوف يتلقون المساعده ان شاء الله. jumlah keluarga yang terdampak. Jumlah peningkatan jumlah keluarga yang terdampak. yang terdampak. Jumlah peningkatan jumlah keluarga yang terdampak. Jumlah peningkatan jumlah keluarga yang terdampak. Jumlah peningkatan jumlah keluarga yang terdampak. keluarga dan juga peralatanlah uh, peralatan, lah, peralatan uh, dapur dan sebagainya lah. Dalam fasa pertama, UAE menyumbang 8 buah bot yang diserahkan kepada kerajaan negeri dan Persatuan Bulan Sabit Merah Malaysia. Manakala fasa kedua berupa 500 kotak makanan yang diagih kepada penduduk yang terjejas banjir. Menurut Adnan Atik, pengagihan sumbangan akan diteruskan ke daerah-daerah lain pada masa akan datang mengikut keperluan. Beliau ditemui selepas mengagihkan bantuan kepada penduduk terjejas banjir di Kampung Semangat Kuantan. Sementara itu, seorang daripada penerima bantuan itu, Rafiah Abu Bakar, bersyukur dan tidak menyangka kehidupan mereka mendapat perhatian kerajaan UAE. Tak sangka-sangka dah maknanya kita orang dapat bantuan sebegini. Memang tak sangka lah. Mana rasa di sebalik musibah banjir ini, dan di sebalik musibah kita dapat rahmat di sebalik banjir ini, rasa bersyukur syukur sangat rasa ya Allah Tuhan. Allah saja dapat dapat membalas jasa orang yang menolong kami sekeluarga. Beliau menerima bantuan berupa perabot, peralatan dapur dan peralatan persekolahan anaknya. Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan sedang mengenal pasti lokasi sesuai untuk membina kediaman kekal buat penduduk di Pantai Timur yang kehilangan rumah akibat banjir antara yang diambil kira tanah dan kedudukan kawasan. Kerajaan Pusat sebenarnya bersedia tapi ada lagi masalah kecil-kecilan tanah, lokasi dan sebagainya. So dia tidak boleh satu solution Dia kena ada banyak solution penyelesaian Contohnya di bahagian KPKT Kita telah tawarkan uh, projek perumahan rakyat Dan telah siap di Gua Musang Sebanyak seribu unit untuk digunakan sebagai penempatan sementara Menurut Dato' Abdul Rahman Dahlan, proses pembinaan perumahan kekal itu dijangka mengambil tempoh masa 2 hingga 3 tahun. Sehingga pembinaan tersebut siap, penduduk terlibat akan ditempatkan di rumah penempatan sementara banjir di Sarawak. Sebanyak 33 daripada 55 sekolah di Sarawak yang dinaiki air diarah tutup membabitkan 2,696 pelajar sekolah biasa dan 765 pelajar sekolah berasrama. Penutupan sekolah itu melibatkan daerah Serian, Limbang, padawan, Bau, Baram, Samarahan, Lawas, Mukah dan Miri. Sementara itu seramai 186 penduduk terjejas banjir melibatkan tiga buah rumah panjang di Kuala Balingian masih di tempat. Di pusat pemindahan sementara Sekolah Kebangsaan Kuala Balingian Hari ini masuk hari kedua 65 keluarga masyarakat Iban ditempatkan di pusat pemindahan sementara. Mereka dipindahkan kerana kawasan rumah panjang mereka iaitu rumah meling, rumah jinggap dan rumah ding masih dinaiki air sehingga lebih 1 meter tinjauan RTM mendapati keperluan makanan dan minuman penduduk disediakan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat Negeri Sarawak, JKMNS, yang diketuai pegawainya Hangul Katot, serta dibantu agensi-agensi lain. Sementara itu, Wakil Alumni Mahasiswa Turun Parlimen, Mantap Khairul Nizam Muhammad Sopri, turut tampil menghulurkan bantuan kepada penduduk terjejas datang ke pusat pemindahan banjir untuk sama-sama merasai bagaimana situasi awal rakan-rakan kita yang ditimpa musibah banjir di Kuala Balingian ini dan kita juga membawa sedikit sumbangan untuk diberikan sebagai pemulaan dan kita mengharapkan cuaca akan kembali baik supaya keadaan tidak menjadi lebih buruk. Sementara itu tinjauan di beberapa kawasan di laluan Kuala Balingian ke Kuala Serupai mendapati kawasan itu masih dinaiki air. Manakala laluan ke Rumah Panjang Jinggap pula terputus dan hampir 13 pintu rumah panjang tersebut terjejas. Paras air di Rumah Meling pula menunjukkan sedikit penurunan. Hujan lebat sejak beberapa hari lalu yang bertembung dengan kejadian air pasang besar mengakibatkan kejadian banjir khususnya di kawasan rendah. Hujan tanpa henti di Kuching dan Bau, Sarawak turut menyebabkan berlakunya tanah runtuh dan hampir meranapkan sebuah rumah di Kampung Sibuluh dekat Bau. Tinjauan RTM di kediaman Menti Arun malam tadi mendapati runtuhan ini telah memusnahkan hampir 30% struktur rumahnya. Menurut penduduk yang ditemui, ini merupakan insiden pertama berlaku di kampung tersebut dalam tempoh 30 tahun. Runtuhan tiga lapisan ini bermula jam 9.30 pagi. Masih terdapat pergerakan tanah di kawasan runtuhan itu dan dikhawatiri akan berlaku satu lagi runtuhan sekiranya masih hujan. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Dalam pada itu, pejabat daerah bau melaporkan jalan ke kampung Jagoi Bagak hanya boleh dilalui oleh kenderaan berat ketika ini. Menteri Komunikasi dan Multimedia, Datuk Seri Ahmad Shah menegaskan keganasan terhadap wanita tidak boleh diterima walau dengan apa cara sekalipun. Ekoran kejadian serangan terhadap seorang pekerja wanita di bangunan KKMM Putrajaya, beliau mengarahkan supaya prosedur operasi standard SOP kementeriannya diteliti semula dan ditambah baik. Berkuat kuasa serta merta tidak dibenarkan kaki tangan wanita bekerja lebih masa berseorangan dan pegawai teknikal yang berkaitan berkemungkinan akan diwajibkan menjalani ujian dadah. Pagi tadi satu mesyuarat khas diadakan yang dipengerusikan beliau bersama pegawai tertinggi kementerian bagi membincangkan tahap keselamatan di kementerian. Kita jangan tunggu ada suatu SOP yang datang daripada luar kerana ada beberapa SOP itu mungkin bersifat general bersifat apa ni umum uh, tetapi uh, reka bentuk bangunannya uh, dari segi pengurusan bila lampu padamnya uh, lain kementerian tu mungkin lain dia punya uh, apa ni situasinya uh, yang memerlukan SOP kami sendiri di sini Justru kempen hormat wanita secara menyeluruh bagi memastikan tiada lagi isu-isu keganasan terhadap wanita berlaku sebagai kementerian yang berkaitan dengan soal uh, agen pada perubahan minda masyarakat dan sebagainya saya rasa kementerian ini ada tanggungjawab sosialnya besar uh, ini bukan uh, agenda kementerian pembangunan wanita tetapi melalui TV radio melalui uh, sistem uh, komunikasi kita yang ada kita perlu uh, mengadakan suatu kempen kesedaran yang lebih menyeluruh budaya di sini ialah respect pada wanita itu mesti di apa ni uh, di di apa ni diterapkan dengan begitu mendalam. Kaki tangan wanita yang ditemui turut mencadangkan beberapa pendekatan bagi menjamin keselamatan mereka ketika berada di pejabat. Cadangan saya ialah uh, pertama sekali ialah itu memperbanyakkan CCTV lah uh, sebab bukan kita kata tak semua yang buat tapi ada yang buat kan uh, mungkin tak uh, apa dijalankan sepenuhnya lah uh, dan juga terutamanya perempuan yang balik di kawasan-kawasan yang parking perlu uh, CCTV itu diperbanyakkan lah. Saya menyokong kenyataan menteri supaya uh, hak wanita dihormati dan saya menggalakkan dan saya mencadangkan supaya macam dekat bangunan ini ditambahkan CCTV lampu dipasang sepenuhnya untuk mengelakkan kejadian yang tak diingini lah. Sebab kat sini pun kita kerja memang uh, memang lama. Kita banyak kerja OT. Tapi itulah saya yang cakap tadi kalau boleh uh, CCTV kan CCTV uh, pengawal kena ada 24 jam. Datuk Seri Ahmad Syabri juga kesal dengan perdebatan di laman cyber mengenai kes ini tidak berdasarkan fakta sebenar. Malah ada yang cuba mengaitkannya dengan isu peribadi mangsa. Sementara itu, semasa berucap ketika pertemuan dengan kakitangan kementeriannya, Datuk Seri Ahmad Syabri melaungkan amaran tegas kepada mereka yang cuba melakukan keganasan terhadap wanita. Dan violence against women, ini bukan sekadar orang nak mengompak dia, mencabul, melakukan perkara-perkara yang lain, tetapi kadang-kadang sebahagian besar dilakukan oleh orang yang hampir, yang dipercayai, Ianya boleh berlaku di mana saja tetapi kita katakan walau apa alasan kita tidak boleh menerima kekerasan yang dilakukan terhadap wanita full stop. Pertemuan dihadiri pegawai kementerian di setiap peringkat. Ekoran kejadian serangan terhadap kaki tangan wanita itu juga prosedur operasi standard SOP waktu bekerja khas untuk kaki tangan wanita dalam perkhidmatan awam akan disemak semula. Demikian jelas Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rohani Abdul Karim saya insya Allah akan monitor ini dengan sebegitu uh, rapat sehingga pembelaan akan diberi dengan sebaiknya terhadap bukan sahaja mangsa yang telah berlaku ini tetapi insya Allah saya tak mahu apa-apa lagi yang berlaku selepas ini kalau tidak kita memang tidak teragak-agak. Untuk kalau diperlu saya meminda, saya akan meminda apa-apa peraturan dan juga akta untuk memberi segala pembelaan khususnya kepada wanita di Malaysia. Insya Allah. Beliau ditemui selepas melawat mangsa di Hospital Putrajaya. Datuk Seri Rohani mahu suspek tersebut dikenakan tindakan tegas di bawah akta berkaitan. Pihaknya juga akan berbincang dengan Kementerian Komunikasi dan Multimedia bagi meneliti semua aspek keselamatan di tempat kerja khususnya melibatkan pegawai wanita. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam mengarahkan kementeriannya untuk mengambil sampel apel jenis Gala dan Granny Smith yang disyaki dicemari bakteria Listeria monocytogenes di Sarawak. Menerusi semakan laporan awal, kata beliau, mungkin terdapat satu atau dua syarikat pengimport di negeri itu mengimport buah apel dari Amerika Syarikat dikuatiri mengandungi bakteria itu. Justru itu sebagai langkah awal, beliau mengarahkan pengarah bahagian keselamatan dan kualiti makanan BKKM Negeri Sarawak, Nuraini Mat Uthman, mengambil tindakan segera menjalankan analisis sampel buah apel. Beliau juga meminta kerjasama kementeriannya mengadakan perbincangan dengan atase pertanian dari Kedutaan Amerika Syarikat bagi mendapat maklumat lebih terperinci tentang status buah apel yang diekspor ke negara ini. Ladi. Syaki telah dijangkiti dengan kuman listrosis ini, ialah daripada satu tempat di Amerika saja satu kemudahan. Amerika memang ada banyak uh, farms yang mengeluarkan apple, tapi cuma satu yang telah dikesan. Okay? So sekarang kita sedang lihat ada ke Malaysia Terima apple daripada that particular site. Kalau Amerika ada 100 tempat Kalau 99 itu ok Ini satu saja ok Kita kena jaga-jaga So perkara ini kita memerlukan maklumat yang lebih Daripada pihak Amerika Dan pihak syarikat Kerana mereka yang tahu Mana ke negara-negara Datuk Seri Dr. S. Raman yang berkata demikian kepada wartawan selepas melakukan lawatan kerja di Hospital Kemaman. Katanya lagi, apple yang dikesan dicemari bakteria itu hanyalah satu tempat di Amerika Syarikat. Sedangkan negara terbabit terdapat banyak ladang buah-buahan itu. Semalam, Kementerian Kesihatan menyita 19,960 biji apple jenis Gala dan Granny Smith yang diimport dari negara berkenaan bernilai lebih RM82,000 dalam satu pemeriksaan di Kuching dan sibu. Ini berikutan Apple syarikat Bidat Brothers dari Bakersfield, California dikuatiri dicemari bakteria. Antara tanda awal gejala serangan penyakit bawaan makanan itu ialah sakit kepala, muntah, demam dan kekejangan pada leher. Sebarang pertanyaan boleh diajukan kepada Kementerian Kesihatan melalui Pejabat Kesihatan Daerah Kemaman dan Jabatan Kesihatan Negeri Terdekat atau melalui laman web tertera. Dalam pada itu, orang ramai sekali lagi diingatkan agar tidak membeli atau memakan dua jenis apple iaitu Gala dan Granny Smith. Mereka juga diminta melaporkan segera kepada Jabatan Kesihatan Negeri masing-masing jika mengesan ada mana-mana peniaga masih menjual dua jenis apple tersebut. Menurut Timbalan Menteri Kesihatan, Datuk Seri Dr. Helmi Yahya, orang ramai perlu tahu bahaya mengambil dua jenis epal tersebut boleh menyebabkan penyakit bawaan makanan yang dikenali sebagai listeriosis. Yang unik yang kita rampas di Sabah di Sarawak adalah di bawah kawalan makanan ya di bawah Kementerian Kesihatan. Tapi tindakan sekeluhannya adalah di bawah Kementerian Pertanian. Mereka yang patut mengambil tindakan ya. Bagaimanapun, orang ramai tidak perlu bimbang kerana selain dua jenis apel ini, jenis lain adalah selamat dimakan. Beliau menyatakan perkara itu kepada pemberita selepas menyempurnakan majlis perasmian program derma darah dan organ perdana pasca banjir di Politeknik Kota Baru. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak menggariskan enam perkara utama bagi memacu perkembangan ekonomi negara secara berterusan. Ini termasuk mengambil pendekatan tepat, berhemah dan bijaksana dalam berdepan lanskap ekonomi dunia yang berubah dengan mendadak. Beliau menegaskan Malaysia tidak terkecuali menerima kesan akibat kejatuhan harga minyak dunia ketika ini yang dilihat membawa implikasi kepada ekonomi dunia. Selain itulah mengambil kira kejatuhan harga minyak apa kesan kepada pertumbuhan ekonomi negara kita apa impaknya kepada hasil negara bagaimana ia boleh membawa kesan pada dasar ataupun matlamat pengurangan fiskal soal nilai ringgit dan sebagainya perkara ini mesti kita hadapi dan tangani dengan pendekatan yang tepat dengan berhemah dengan penuh kebijaksanaan pagi esok insyaAllah saya akan umumkan apakah pembasuhan yang perlu kita lakukan dan apakah intervensi-intervensi yang perlu kita lakukan supaya dalam senario yang baru ini kita akan bertindak secara lebih proaktif lagi. Datuk Sri Najib berucap pada perhimpunan bulanan Jabatan Perdana Menteri di Putrajaya. Kerajaan juga katanya akan memastikan cukai barang dan perkhidmatan GST dapat dilaksanakan seperti yang dirancang pada April ini. Pada masa sama, Rancangan Malaysia ke-11 RMK11 yang akan dibentangkan Mei ini diharap dapat memberi keyakinan terhadap harapan negara dan rakyat. Sektor pertanian di Kelantan catat kerugian kira-kira 105 juta ringgit akibat banjir besar yang melanda negeri itu bulan lepas. Kerugian itu turut meliputi sektor penternakan, perikanan, kerosakan infrastruktur dan aset. Menurut Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, lebih 11000 hektar tanah pertanian terjejas melibatkan lebih 6000 petani, penternak dan nelayan. Anggaran awal kerugian melibatkan tanaman padi sebanyak 35 juta ringgit, buah-buahan 2.1 juta ringgit, sayur-sayuran 3 juta ringgit, ternakan 2 juta ringgit, akuakultur 20 juta ringgit dan industri asas tani 12.4 juta Tadi nelayan dan peternak ini kita akan bantu. Kita akan bantu dari segi uh, bayaran wang ehsan kepada mereka dan di samping wang ehsan kita juga akan memberikan bantuan berupa input pertanian. Misalnya kalau padi itu kita akan bagi baja racun dan sebagainya. Manakala ikan itu kita akan bagi benih ikan dan sebagainya. Jadi kita akan bagi berbagai-bagai lah. Datuk Sri Ismail Sabri ditemui media selepas menyampaikan bantuan pasca banjir kepada pengerusi Majlis Pembangunan Pertanian Parlimen MPPP seluruh negeri Kelantan dan semua agensi di bawah kementeriannya berjumlah 3.5 juta ringgit. Majlis berlangsung di Pusat Transformasi Luar Bandar RTC Kelantan di Tunjung Kota Baru. Sebelum itu, Datuk Sri Ismail Sabri melancarkan pasar tani khas pasca banjir yang menjual 32 jenis barangan keperluan asas dengan potongan harga sehingga 60%. Ia dibuka dua kali seminggu selama sebulan melibatkan pasar tani di 11 kawasan parlimen seluruh Kelantan. Hospital di Terengganu akan membantu menyalurkan bekalan darah ke hospital terjejas di Kelantan melalui pelbagai program. Ketua Unit Transfusi Darah Hospital Sultanah Nuz Zahira, Dr. Nora Azlina Kamis berkata, meskipun dalam kadar yang kecil, namun pihaknya ada menyumbang bagi membantu beberapa hospital yang terjejas banjir. Beliau berharap lebih ramai penderma tampil membantu meningkatkan bekalan darah. Kerana memang penderma darah berulang ya, telah terbukti bahawa mereka mengamalkan gaya hidup yang sihat. Ya. Jadi mereka ini merupakan sumber untuk kita mendapatkan darah yang selamat kepada pesakit-pesakit yang memerlukan. Apa maksud darah yang selamat bermakna dia darah darah uh, penderma ini uh, tidak uh, mempunyai risiko-risiko uh, seperti jangkitan uh, beberapa virus ataupun bakteria ya. Uh, ini yang kita perlukan sekarang dan kita juga inginkan uh, bahawa penderma yang datang ini dapat memberikan pengalaman mereka uh, experience mereka bahawa menderma darah merupakan satu perkara yang sungguh bermanfaat. Beliau menjelaskannya kepada media selepas program Derma Darah Jabatan Pertahanan Awam Malaysia Terengganu di Kuala Terengganu. Tabung Kemanusiaan Komunikasi dan Multimedia Malaysia dibuka bermula 24 Disember 2014 hingga 31 Januari 2015 untuk membolehkan orang ramai menghulurkan sumbangan kepada mereka yang terjejas akibat banjir. SMS banjir sertakan amount yang anda ingin sumbangkan. Contoh, banjir 5, banjir jarak 5 untuk RM5 dan hantarkan ke 13999. Amount-amount yang boleh disumbangkan adalah RM1, RM3, RM5, RM10, RM15, RM20, RM30, RM40 atau RM50. Sumbangan anda amat bermakna. Baiklah saudara tumpuan seterusnya beralih kepada laporan langsung dari negeri-negeri Sarawak, Sabah dan juga Melaka. Untuk mengikuti laporan terkini banjir di Sarawak kita terus saja bersama Damia Cassandra Manja di sana. Silakan Damia di Angkasa Puri. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Perkhidmatan Bot Express dari Kuching ke Sibu serta perkhidmatan penambang di Sungai Sarawak akan ditutup buat sementara waktu berikutan air pasang. Menurut Timbalan Ketua Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Alfred Jabu Numpang, perkhidmatan tersebut diberhentikan memandangkan hujan lebat selain arus sungai yang deras boleh membahayakan nyawa penumpang. Menyentuh tentang usaha pemindahan mangsa-mangsa banjir, beliau yang juga pengurusi jawatan kuasa pengurusan bencana negeri Sarawak memberitahu setakat ini seramai 3,458 mangsa banjir ditempatkan di 24 pusat pemindahan banjir antaranya 16 di Kuching, 6 di Semarahan, 1 di Limbang dan 1 lagi di Mukah. Dalam pada itu sebanyak 33 daripada 55 buah sekolah yang terkena banjir turut ditutup 11 buah sekolah ditutup disebabkan jalan penghubung menghala ke sekolah dinaiki air sementara 22 lagi disebabkan oleh air masuk ke dalam bilik darjah Lima buah sekolah daripada 33 tiga tiga buah sekolah yang ditutup itu ialah sekolah menengah dan selebihnya sekolah rendah dan sekolah jenis kebangsaan Cina SJKC yang melibatkan seramai 3534 pelajar di seluruh negeri ini. Data yang diperoleh menunjukkan sekolah yang terjejas adalah 9 di Serian, Limbang 7, Bauk 5, Lawas 1, Baram 2, Pedawan 6, Semerahan 1, Mukah 1 dan Miri 1. Beliau turut menasihatkan orang ramai agar tidak mempercayai mana-mana berita yang tidak sahih yang dipaparkan di laman sosial. Beliau mendedahkan demikian pada Sidang Media Pengurusan Bencana Negeri di Bilik Operasi Bencana Wisma Bapa Malaysia di Kuching. Ini pula laporan yang baru kami terima. Seramai 46 orang dari 20 buah keluarga yang tinggal di kawasan Sepoh Kuang Kuari telah dipindahkan ke Balai Raya Kampung Mambung ekoran air naik hingga paras pinggang pada awal pagi tadi. Seterusnya, penduduk yang terjejas banjir sekitar kawasan Batu Gawah Kucing telah mula menerima bantuan makanan dari agensi-agensi kerajaan. Tinjauan RTM di Kampung Sinar Budi dan Sungai Tengah mendapati setakat jam 12.30 hari tadi, penduduk yang dipindahkan telah mula melakukan kerja-kerja gotong-royong menyediakan makanan sejak meninggalkan rumah jam 5 pagi lagi. Namun ada dalam kalangan penduduk yang terjejas banjir masih belum menerima bekalan makanan sehingga jam 12.30 hari. Ini kerana kebanyakan pasukan penyelamat masih lagi dibahagikan di kawasan-kawasan yang terjejas. Sementara itu, penduduk rumah panjang 20 pintu di Sungai Tengah melibatkan 26 orang telah dipindahkan ke sekolah rendah Minlit berikutan paras air meningkat dengan mendadak sejak jam 4 pagi tadi. Rumah kami ya naik air, memulanya Nurun sudah nurun pukul tiga nya naik lagi Pagi pagi tadi awalnya pukul tiga naik. saya cakap dengan macam air banjir susah, malam-malam semua habis semua. Generasi muda yang kurang berminat dalam bidang akademik maupun tidak mempunyai pekerjaan di negeri ini diseru agar mengikuti pendidikan berbentuk teknikal. Menurut Ketua Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Haji Adenan Satim, ini penting bagi memastikan mereka tidak menganggur serta membolehkan mereka mendapat pekerjaan dan pendapatan. Jelasnya sijil pelajaran Malaysia SPM saja tidak mencukupi kerana pada masa ini banyak industri memerlukan golongan yang berkemahiran. Katanya beliau mahu generasi muda mempertingkatkan kemahiran bahasa Inggeris memandangkan ia amat penting dalam dunia pekerjaan khususnya semasa temuduga. Tambahnya lagi, jika boleh, beliau mahu generasi muda teruskan pendidikan mereka ke peringkat yang lebih tinggi lagi dan tidak berhenti di peringkat sijil sahaja. Ke arah itu, kerajaan negeri akan membuka lebih banyak pusat pendidikan teknikal bagi memenuhi keperluan semasa dalam bidang berkenaan. Beliau berucap demikian pada majlis convocation pertama Pusat Kemahiran Excellence atau Center of Technical Excellence, CENTEX, di Dewan Serbaguna Yayasan Sarawak Kuching. Seramai 93 pelatih dalam bidang mekanisme mekatronik, port equipment, scaffolding dan kimpalan berjaya menamatkan kursus mereka. Kursus-kursus jangka pendek dalam 3 hingga 6 bulan itu berorientasikan keperluan dan kehendak industri bagi membolehkan pelatihnya mendapat kemahiran sekaligus mengisi peluang pekerjaan yang diwujudkan oleh industri-industri tempatan maupun luar negeri. Oh. Meskipun sudah berusia 83 tahun, tidak menghalang Puan Ngot Binti B dilantik sebagai Adi Guru Graf 2014. Pelantikan tersebut bagi mengiktiraf sumbangan beliau sebagai usahawan dalam seni pembuatan kerap warisan Sarawak, Anyaman Pandan Tikar Bergerang. Menurut Puan Ngot, beliau mula berkecimpung dalam bidang kraft tangan itu sejak berusia 17 tahun namun hanya mula mengenali anyaman tikar bergerang sejak 15 tahun lepas daripada seorang pakar dari kampung Tui, Pusak. Kemahiran beliau dalam pembuatan tikar bergerang ini telah menarik minat orang ramai yang ingin memilikinya membolehkan beliau turut menerima tempahan dari pencinta seni dari dalam dan luar negara. Tikar, malah disu. Mula aku mula bir, tapi kami tidak pulang jadi kami mula lambang ya. Kami tidak ada bisik bising, tidak ada bisik pakai. Hmm. Kami ada pakai bisik ini, dapat kami mula. Dengan harga serendah RM2 bagi sehelai tikar, beliau menghasilkan penjenamaan sendiri dengan membuat ragam hias tersendiri yang menyaksikan penggunaan motif jambatan digunakan pada keseluruhan tikar yang dianyam. Puan Ngot menedahkan kisahnya kepada RTM selepas majlis menandatangani watikah pelantikan Adi Guru Craft 2014 di Kampung Semerak, Sarung Jaya. Justru atas hasil usaha dan keunikan tikar bergerangnya, Puan Ngot pernah menerima anugerah Seal of Excellence dari UNESCO. Terdahulu Ketua Pengarah Kraft Tangan Malaysia, Datuk Muhammad Kamil Muhammad Ali dalam ucapannya berkata, penghargaan adi guru kraft diberikan kepada adi guru kraft tempatan yang berkemahiran tinggi dan memberi sumbangan besar dalam membangun dan mengembangkan seni kraft negara. Teks ucapan beliau disampaikan oleh pengarah bahagian pemuliharaan Ruslah Khalid. Adi Guru Kraf yang dilantik menerima pemberian wang sagu hati berjumlah RM5,000 dan menerima elan RM500 sebulan mulai bulan ini. Kerjasama dan sokongan padu daripada rakyat sangat diperlukan bagi membolehkan kerajaan melaksanakan projek-projek dan program pembangunan di kawasan mereka. Menteri Muda di Pejabat Ketua Menteri yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Kakus, Datuk John Sikitayai memberitahu langkah tersebut penting sejajar dengan hasrat kerajaan yang memberi keutamaan kepada pembangunan di kawasan luar bandar termasuk di DUN Kakus. Jelasnya walaupun kebanyakan kawasan di pedalaman Sarawak masih lagi ketinggalan dari segi pembangunan infrastruktur asas seperti jalan raya, bekalan air bersih dan bekalan elektrik, kerajaan tetap membantu bagi meningkatkan taraf hidup rakyat agar terus menikmati hasil pembangunan sama seperti rakyat di bandar. Datuk John Siki menambah bagi kawasan Kakus, projek jalan raya diberi keutamaan bagi memudahkan penduduk luar bandar berurusan ke pekan atau bandar yang terdekat. Beliau memberitahu demikian pada majlis penyerahan geran projek kecil luar bandar MRP bagi kawasan Kakus di Pejabat Daerah Tatau. Terdahulu, pegawai daerah Tatau Nurak keti dalam ucapannya mengingatkan penduduk terutama yang tinggal di rumah-rumah panjang yang terletak di tepi sungai yang berisiko banjir dan tanah runtuh agar memaklumkan segera kepada pihak berkuasa sekiranya berlaku bencana alam semasa musim terkunjuk ini. Seramai 30 penerima terdiri daripada Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK, Persatuan dan Kelab menerima geran masing-masing berjumlah RM325,000. Dengan itu, sekian laporan berita dari Sarawak untuk lintas langsung Nasional 5 petang ini. Seterusnya, kita bersama Adrian di Kota Kinabalu, Sabah. Terima kasih rakan penyampai Damai Cassandra di Sarawak. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Lintas langsung dari Sabah petang ini kami mulakan dengan perkembangan perbicaraan melibatkan 30 tertuduh berhubung kes pencerobohan di Lahad Datu awal tahun 2013. Saksi ke-61 Inspektor Radin Ramlan Radin Taha dari Pasukan Unit Tindakan Khas UTK Bukit Aman berkata, beliau yakin enam telefon bimbit yang dirampas menerusi serbuan di Kampung Seri Melur Bugaya Sempurna 22 Mac 2013 adalah milik seorang daripada tertuduh yang terbabit insiden pencerobohan Nurhaida Ibnahi. Inspektor Radin Ramlan berkata demikian ketika disoal timbalan pendakwa raya Jamil Arifin dalam sesi pengecaman enam telefon bimbit berkenaan di Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu yang bersidang di Kompleks Jabatan Penjara Sabah di Kapayan. Jelas Inspektor Radin Ramlan, tiga daripada enam telefon bimbit itu dijumpai di dalam rumah Nur Haida, manakala tiga lagi di dalam beg plastik yang dibawa oleh tertuduh. Sementara itu dalam pemeriksaan balas oleh Datuk N. Sivanathan, Inspektor Radin Ramlan menafikan beliau menampar Nur Haida semasa menyerbu rumah tertuduh. Sebaliknya, hanya mengarahkan Nur Haida untuk turun dari rumah. Dalam serbuan terhadap empat rumah di Kampung Sri Melur Bugaya Sempurna pada 22 Mac 2013, sembilan suspek ditahan termasuk Nur Haida. Perbicaraan berlangsung di hadapan Hakim Stephen Chung. Kementerian Kerja Raya sedia meneliti cadangan daripada kerajaan-kerajaan negeri untuk menaik taraf jalan raya yang sering ditenggelami air banjir. Ini termasuk menambah ketinggian jalan berkenaan. Menurut Timbalan Menteri Kerja Raya Datu Rosna Abdul Rashid Shirlin, setakat ini kementerian itu belum menerima sebarang permintaan spesifikasi daripada kerajaan negeri melalui Jabatan Kerja Raya JKR Negeri berhubung perkara tersebut. Sekiranya ada, ya, ianya akan diperincikan di peringkat kementerian. Ya, sebab kita polisi untuk semua negeri tetap sama kita menerima cadangan dan sudah tentu uh, hubungan yang baik di antara pihak JKR negeri dan uh, Kementerian Raya serta JKR Malaysia itu akan tetap kita kita apa orang kata uh, wujud kerjasama yang cukup baik. Dato' Rosna yang ditemui media di Kinarut papar berkata pihak kementerian juga telah mewujudkan bilik gerakan yang beroperasi 24 jam sehari untuk memantau kejadian banjir. Ini termasuk memaklumkan pengguna menerusi media sosial tentang jalan-jalan yang boleh dilalui semasa banjir atau kerosakan akibat tanah runtuh. Sebuah pasaraya terkemuka disandakan didapati bersalah di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Pasaraya itu yang memamerkan harga barangan berbeza daripada harga jualan sebenar akan dikenakan penalti oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan (KPDNKK). kesalahan itu dikesan menerusi lawatan pemantauan harga pihak KPDNKK bersama Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna, Datu Haji Jainab Ahmad Aid di Pasaraya Berkenaan di Sandakan. Tegas beliau mana-mana pihak yang didapati melakukan kesalahan itu akan dikenakan penalti sehingga RM500,000 bagi kesalahan pertama dan RM1,000,000 bagi kesalahan kedua dan berikutnya. Pada masa sama, pengusaha Pasaraya dan peniaga runcit terus diingatkan agar tidak menaikkan harga barangan untuk mengaut keuntungan mudah daripada pengguna. Dalam majlis berasingan, seramai 30 pelajar SK Batu 16 Gunggum Sandakan yang terlibat banjir baru-baru ini menerima sumbangan pakaian dan kasut sekolah daripada kerajaan negeri. Datuk Jainab turut menyertai gotong royong pasca banjir membersihkan kawasan sekolah berkenaan. Hampir RM10000 berjadi kutip menerusi tabung kemanusiaan mangsa banjir warga pejabat pendidikan daerah Kinabatangan dan sekolah-sekolah daerah Kinabatangan. Sumbangan itu akan diserahkan kepada penduduk terjejas banjir di pantai timur semenanjung khususnya Kelantan, Terengganu, Pahang, Perak dan Perlis. Hasil kutipan tabung tersebut disampaikan Pegawai Pendidikan Daerah Kinabatangan Suhaimi Osman kepada Pengarah Pendidikan Negeri Datuk Jem Alip di Sandakan. Kutipan sama turut dilakukan di semua sekolah di negeri ini untuk membantu guru dan sekolah terjejas banjir baru-baru ini. Dalam perkembangan berkaitan, Datuk Jem berkata sekolah-sekolah terjejas banjir di Kota Blud, Tawau, Papar dan Kudat yang mengalami kerosakan kerusi dan meja telah diganti serta merta. Sebelum itu, Datuk Jem mengadakan akan lawatan mengejut ke Sekolah Menengah Agama Tun Johar dan Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Sinhua di Batu Lapan, Sandakan. Katanya menerusi beberapa tinjauan ke sekolah-sekolah di negeri ini, anggota keselamatan didapati bertugas mengikut prosedur operasi standard SOP ditetapkan dengan tidak membenarkan orang awam masuk selepas waktu persekolahan. Walaupun berpuas hati dengan tahap kawalan keselamatan di sekolah-sekolah, pengawal keselamatan terus diingatkan agar tidak mudah terpedaya dengan pujukan pihak tidak dikenali yang cuba memasuki kawasan sekolah khususnya pada waktu malam. Kefahaman rakyat tentang cukai barang dan perkhidmatan GST yang akan dilaksanakan 1 April ini semakin meningkat. Malah ramai yang mengakui GST sistem percukaian terbaik untuk rakyat dan negara. 6% ini secara meluruh lebih murah dan senang dikira. Saya pikir apa yang orang kata ini suka yang membebankan tidak. Sekarang mengurangkan daripada SST yang kita pakai pakai 10 dan 5%. Sel 10 dan servis 5. Di berjumlah 15%. Kompenal lebih 5% turun, 60%. Teratur dan telus dan dia mempermudahkan segala urusan rakyat lah. Jadi kita mesti fikir positiflah tentang GST dan chahut cabaran kerajaanlah. Sistem cukai yang baru yang lebih telus yang lebih orang kata boleh lihat sampai ke hujungnya. Jadi kita tak akan rasa oh ini satu penipuan, ini satu uh, penindasan kepada rakyat tetapi merupakan satu cara di mana kita akan dapat memberi sesuatu kembali kepada kerajaan dan kembali kepada rakyat. Sementara itu, Ketua UMNO bahagian Kota Kinabalu, Datu Haji Faisal Yusuf Hamdain Dego mengingatkan rakyat agar tidak mudah terpengaruh dengan putar belit fakta GST. Jelasnya, perlaksanaan GST pada kadar 6% menggantikan cukai jualan dan perkhidmatan SST sebanyak 16% ketika ini tidak membebankan pengguna, sebaliknya melindungi hak pengguna. Ini kerana sukar mengambil kesempatan menaikkan harga barangan untuk mengaut keuntungan berlebihan. Beliau berucap merasmikan penutupan program kesedaran kepenggunaan Parlimen Kota Kinabalu di Sembulan. Sekian berita dari Sabah petang ini. Teruskan dengan rakan penyampai Muhammad Asrul di Melaka. Terima kasih rakan setugas dari Sabah. Institusi keluarga berperanan penting mendidik dan membentuk generasi masa depan tetapi masih terdapat di kalangan generasi muda yang tercicir dan bermasalah. Sekolah Tunas Bakti di Melaka yang berfungsi mendidik mereka kembali ke pangkal jalan. Mak bapak saya bercerai. Lepas tu macam mak saya kerja kan. Bila mak saya kerja macam tak ada lah. Tak ada siapa nak makan sekali, buka puasa sekali. Lepas tu saya ada kakak angkat. Bila dah dengan kakak angkat, kakak angkat bawa macam pergi jalan-jalan, keluar sekali. Lepas tu uh, macam tu kan boleh terjebak dengan gejala-gejala yang bukan-bukan tu. Hmm. Di situ lah saya boleh aa, keluar malam, isar ada, isar rokok. Hmm, yang tu je lah. Saya bermula dari situ lah. Hmm. Lepas tu bila bagi tahu mak bapa, mak bapa macam ah, okey lah, tak apalah kan. Ayah dah memang tak tahu. Lepas tu mak pula macam tak nak ambil pot, tak nak ambil tahu. Saya tak tahu nak cakap kat siapa. Ah, saya hanya mengadu kat kakak-kakak saya lah. masa saya berusia 14 tahun saya uh, sekolah sampai pertengahan sekolah saya berhenti saya bekerja lepas tu saya ambil keputusan untuk duduk sendiri so selepas duduk sendiri tu saya frust gaduh dengan member lepas tu saya pergi rumah rumah member lelaki saya uh, waktu maghrib time buka puasa so time tu saya ditangkap oleh JK Flex saya dengan Tabliq Meskipun mereka ini sudah melakukan kesilapan, namun masih tidak terlambat untuk kembali ke pangkal jalan. Sekolah Tunas Bakti ditubuhkan sebagai institusi pemulihan ahlak kepada anak-anak yang terlibat dengan pelbagai kes, terutama berkaitan masalah sosial. Sebab di Sekolah Tunas Bakti kita menggariskan ada enam um aspek yang kita gariskan itu satunya tentang uh, penjagaan dan perlindungan yang kedua akademik yang ketiga vocational yang keempat tentang kaunseling dan motivasi yang kelima integrasi masyarakat dan yang keenam adalah uh, riadah dan uh, rekreasi lah. so uh, di sekolah tunabati ni memang elemen-elemen tersebut diterapkan jika pelatih tersebut 3 tahun di sekolah Tunak kita ada modul-modul khas kepada pelatih-pelatih tersebut -pelatih untuk menjalani kehidupan di sini. Dan jika ada dia perintahnya 1 tahun, dia pun ada program-program yang kita laksanakan di sini. Meskipun mereka ini bermasalah, namun mereka mempunyai skill yang tinggi terutama dalam bidang muzik. Pelatih Sekolah Tunas Bakti Lerih ini membuktikan keupayaan mereka apabila pernah muncul juara dalam pertandingan pancaragam yang diadakan di Melaka. Bagi memastikan pemulihan akhlak dan perubahan diri terhadap pelatih itu berkesan, di Sekolah Tunas Bakti Lereh Melaka, pemantauan berterusan dilakukan. Jadi saya harap kepada anak-anak di Tunas Bakti Lereh ini agar menjaga tata susila selepas keluar dan penguatkuasaan daripada segi undang-undang di sini pun memang dititik beratkan dan saya selalu tanpa dijemput memang saya selalu singgah. Untuk melihat macam mana uh, kebajikan yang diberi kepada anak-anak yang uh, menghuni di rumah ini Kita menjalankan pem pemeliharaan dan penyelenggaraan lah. Macam kita tengok sesi ini tadi kan Kita hmm. ada banyak program lah Pemulihan vokasional, akademik, pemuliharaan uh, dari segi uh, dia. bimbingan rohani Keagamaan pun ada, kaunseling dan berbagai lah dalam pada itu, Ketua Penolong Pengarah Bahagian Penguat Kuasa Jabatan Agama Islam Melaka Jaim, Ustaz Rahimin Bani berharap pelatih dapat mengubah kehidupan mereka selepas keluar dari institusi itu. Penerusan, penerusan kepada amalan beragama dalam kehidupan seharian. Ini menyebabkan kadang-kadang mereka yang dididik dengan agama juga kadang, -kadang terpesong lantaran uh, tidak ada kekuatan, dalaman Lantaran itu kita menyarankanlah supaya masyarakat ibu bapa, bapa kembali kepada tarbiyatul aulad, pendidikan yang sebenar di peringkat kanak-kanak. Sebab kita pun selalu diingatkan dengan melentur buluh, bermula daripada rebung dia supaya anak-anak yang bakal menjadi pemimpin tadi akan terus mewarnai kehidupan tadi berasaskan syariat Islam, kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga kecintaan kepada sesama masyarakat usulnya ibu bapa yang membesarkan mereka. Generasi muda yang bermasalah memerlukan perhatian semua pihak kerana mereka juga adalah aset negara. Dengan itu kembali ke Angkasa Puri. Baik, terima kasih Astro. Dan saudara itu tadi laporan berita dari negeri Sarawak, Sabah dan juga Melaka. Jumpa lagi selepas sini. Ikuti perutusan khas perkembangan ekonomi semasa dan kedudukan kewangan negara oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak Perdana Menteri Malaysia pada 20 Januari 2015 Selasa mulai 10 pagi eksklusif di TV1. Bertemu kembali. Jika pihak lain membantu penduduk terjejas banjir dengan menghulurkan barangan keperluan, makanan atau membantu membersihkan premis terjejas, sukarelawan Yayasan Sultanah Bahiyah YSB pula terus menyediakan perkhidmatan dobi bergerak. Perkhidmatan itu disediakan bagi membantu membasuh pakaian penduduk yang terjejas banjir khususnya di Kuala Krai, Kelantan. Ahli Lembaga Amanah YSB Datuk Nasir Mustafa berkata pendekatan tersebut lebih praktikal memandangkan kebanyakan pakaian penduduk yang terjejas banjir, basah dan diselaputi lumpur. Di sana akan tumpukan kerja-kerja kita iaitu macam kerja-kerja membantu kebersihan, kebersihan sekolah, masjid. Kemudian kita bercadang juga pertama kali kita nak eksperienkan buat dobi bergerak bantu orang-orang di sana. Maklumlah, baju dah tenggelam, habis kotak dan sebagainya. Mereka akan turun bantu buat bersih baju-baju mereka secara mobile. Beliau bercakap kepada pemberita selepas melepaskan konvoi bantuan pasca banjir ke Kuala Krai, Kelantan. Membawa peralatan dan kegunaan penduduk terjejas banjir termasuk tilam, bantal dan lampin pakai buang, misi bantuan kali ketiga itu turut membawa 36 sukarelawan bagi membantu membersihkan kawasan yang terjejas akibat musibah itu. Turut menjayakan misi tersebut termasuklah sukarelawan dari Akademi Bina Malaysia (ABM), Jabatan Pengairan dan Saliran (JPS) dan kerjasama dari Syarikat Pembersihan Sisa Pepejal Environment Idaman Sendirian Berhad. Mereka yang terlibat mempunyai kepakaran tertentu termasuk dari aspek pembinaan kediaman, saliran dan pembersihan. Misi bantuan bermula hari ini dan berakhir 23 Januari ini. Penduduk terjejas banjir terus dibantu seramai 40 sukarelawan sahabat Biro Tata Negara BTN Perlis digerakkan bagi membantu kerja pembersihan di Kuala Kangsar Perak. Pelepasan misi bantuan itu disempurnakan oleh speaker Dewan Undangan Negeri Perlis Hamdan Bahari hadir bersama pengarah BTN Perlis Muhammad Jazli Fazil. Hamdan Bahari yang ditemui media memuji semangat kesukarelawan rakyat Malaysia. Malaysia yang mungkin menjadi sebagai perkara yang kita cita-citakanless mu pihak tanpa mengira kaum, fahaman politik, agama dan sebagainya. Dan kita dapati kita juga telah banyak membantu negara-negara di luar sana masa bencana. Jadi kita apabila kita pula menerima bencana ini negara-negara luar juga di samping dalam negeri telah membantu dan kita patut bersyukurlah. Pemilik nasi kandar line clear mempersoalkan tindakan Majlis Perbandaran Pulau Pinang MPPP menyita premis perniagaan tanpa sebarang notis awal pagi tadi. Empat pagi tadi, 40 penguat kuasa menyita peralatan perniagaan nasi kandar tersebut. Menurut Muhammad Faizal Akbar Ali, salah seorang pekerja shift pagi di kedai terbabit, beliau terkejut kerana MPPP datang menyita premis mereka. Saya minta tolong kat dia, merayu kat dia, so tinggal meja dulu. Lepas tu MP kata tak boleh, ini arahan Azman Sirun dengan uh, bahagian perundangan. Lepas tu saya kata, saya beritahu mereka lah, pasti mereka ambil, pasti mereka ambil kedai lorong ni. Yang ni kedai lorong ni 65 tahun dah. Selama ni tak pernah ambil, kedai lorong mana tak pernah ambil. Berikutan kejadian tersebut, pihaknya membuat laporan polis. Kenapa tak main bagi bagi ke-8 dan 9 Kenapa nak main 4 pagi? Maknanya 4 bagi siapa dah? Dia dengan sepupu saya seorang lagi, dua orang jaga kedai. Oh, kena apa kira ini kena tindakan apa ni mah? Tak rasa ke ini satu tindakan yang mana melampau. Main 4 pagi. Saya nak tanya kepada pihak menguasa, pernah tak dia orang buat tindakan ini pada kedai-kedai lain? Peguam Nasi Kanda Lain Clear, Mat Yusof Mat Idris berkata pihaknya akan memfailkan saman terhadap MPPP. Sejarah restoran Lain Clear bermula kira-kira 65 tahun lalu dan popular kepada pelancong tempatan dan antarabangsa. Bazar Melayu Lorong Empire Alor Star diberi penjenamaan semula dan dinaik taraf bagi meningkatkan kembali pendapatan 24 peniaga di situ. Antara masalah yang membelenggu mereka ialah saluran air dan longkang tidak sempurna, tidak tersusun dan kurang ceria. Exco Kerajaan Tempatan, Bekalan Air, Sumber Air dan Tenaga, Perumahan dan Pembangunan Insan Kedah, Datuk Badrul Hisham Hashim berkata, kos menaik taraf ialah RM100 juta. Ringgit. Memang saya akan berbincang dengan Datuk Rawi selaku Exco Pelancongan supaya masukkan macam apa bazar Melayu ni, lorong paya ni supaya tepat tarikkan pelancong. Kita tengok macam di di apa di Masjid India Kuala Lumpur contohnya di apa di uh, Petaling Street benda-benda uh, lorong macam ni juga tapi mereka dapat uh, rebranding uh, image tu yang baik jadi menggarap pelancong untuk hadir Pengurusi Pertubuhan Ikatan Usahawan Kecil Sederhana Ikhlas Cawangan Kedah, Sabjahan Abu Bakar berkata masalah peniaga sejak 2013 telah diajukan kepada Majlis Bandaraya Alustar. Sebab ini adalah satu-satunya bazar Melayu dalam pusat bandar. Jadi apa yang beliau cakap tadi saya amat setuju lah. Saya harap masalah ini boleh diselesaikan dalam jangka masa yang pendek. Peniaga terbabit berharap kerja-kerja naik taraf akan dilakukan segera. Jadi kalau boleh diubah suai itu bagi mesra alam sikit, ceria sikit, Alhamdulillah lah. Mana dia peniaga-peniaga ini boleh hidup lah. Pasal lepas hidup ni macam kaya pagi mampu kira Nampaklah ceria sikit, orang nak masuk pun ramai lah kan. Pelancong-pelancong memang dah tahu lah tempat ni kawasan ni. Kawasan yang orang kata mereka boleh dapat apa barang yang murah kan. jadi kami minta lah bagi nampak ceria sikit lah, bagi nampak selesa untuk kami nak meniaga lah. Bazar Melayu Lorong Empire itu disewa dengan kadar sewa RM50 sebulan. Sekali lagi tumpuan Nasional 5. Pembinaan rumah penduduk terjejas banjir akan disegerakan. 33 buah sekolah di Sarawak diarah tutup. SOP waktu bekerja kaki tangan wanita perkhidmatan awam disemak semula. Baiklah saudara, Nasional 5 berakhir di sini. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia, para penonton sekalian, anda bersama Jabatan Meteorologi Malaysia Med Malaysia untuk informasi cuaca terkini. Hujan sekejap-sekejap kadangkala sederhana lebat dijangka masih lagi berterusan di negeri Sarawak. Dan amaran hujan lebat peringkat jingga yang telah dikeluarkan sebelum ini telah pun dilanjutkan sehingga ke hari esok di bahagian tengah sehinggalah ke bahagian barat negeri Sarawak. Dengan keadaan cuaca lembab ini dijangka masih lagi berterusan terutamanya di kawasan pesisir pantai. Sementara itu amaran angin kencang dan Laut bergelora kategori ketiga di kawasan perairan Kondor, Rifnord, Layang-Layang dan juga Palawan. Juga masih lagi di, uh, dikekalkan sehingga ke hari esok dan keadaan di kawasan perairan ini adalah berbahaya kepada aktiviti perkapalan termasuk pekerja di pelantar minyak. Sementara itu amaran kategori kedua juga masih lagi berterusan di kawasan perairan Samui, Tioman, Bunguran, Reef South, Labuan dan juga Sulu. Juga dalam tempoh yang sama dan keadaan di kawasan perairan ini berbahaya kepada aktiviti bot-bot kecil, sukan rekreasi laut, aktiviti perkapalan dan juga perkhidmatan feri Sementara itu, paparan imej satelit menunjukkan lokasi terakhir lekukan tropika Mekala yang uh, telah pun lenyap sepenuhnya dengan kedudukan terakhirnya ialah di timur laut Manila, Filipina dan uh, lekukan tropika ini yang uh, bergerak dari kawasan laut Pasifik Barat dan uh, dengan ia lenyap di kawasan timur laut Filipina ini ia kini tidak lagi memberi kesan kepada keadaan cuaca di Malaysia dan tinjauan cuaca pada petang ini menunjukkan keadaan cuaca di Semenanjung. Secara amnya adalah cerah di kebanyakan kawasan dengan hujan. Di satu dua tempat sedang berlaku di pesisir pantai negeri Kelantan dan juga Terengganu. Dengan hujan berserta ribut petir di satu dua tempat di negeri Selangor. Dan dijangkakan keadaan cuaca pada sebelah malam nanti. Dijangka tidak hujan di kebanyakan negeri uh, kecuali dijangka hujan di satu dua tempat di kawasan uh, di kawasan pesisir pantai Perak dan juga Selangor. Sementara itu di negeri Sabah keadaan cuaca pada petang ini agak lembap dengan hujan diperhatikan di bahagian Kudat dan juga Sandakan serta di bahagian uh, pedalaman dengan ribut petir ketika ini sedang berlaku terutamanya di daerah Beaufort dan juga Kuala Penyu. Selain itu, di kawasan perairan Labuan, keadaan cuaca juga agak lembab dengan hujan berserta ribut petir sedang dialami pada petang ini. Di negeri Sarawak, keadaan cuaca juga lembab dengan hujan sekejap-sekejap. Kadangkala -kadang sederhana lebat masih lagi berterusan terutamanya di kawasan tengah sehinggalah ke kawasan barat negeri Sarawak. Dengan hujan ketika ini telah pun berlaku sejak daripada awal pagi tadi sehingga kini di kawasan perairan negeri Sarawak. Untuk sebelah malam ini kami masih menjangkakan keadaan cuaca lembap dengan hujan di satu dua tempat masih berterusan di kebanyakan kawasan di negeri Sabah, wilayah Persekutuan Labuan juga di negeri Sarawak. Terutamanya di kawasan pesisir pantai di bahagian Kuching sehinggalah ke bahagian Limbang. Dengan itu sekian sahaja informasi cuaca terkini dari Jabatan Meteorologi. Seterusnya kita kembali semula ke Angkasa Puri.